Bersiap sedia untuk mengasah minda, mengatur langkah dan merebut hadiah wang tunai dalam Tuah 13. Bersama hos anda, Huda Ali. Kita bersama sekali lagi dalam Tuah 13, sebuah rancangan permainan yang menguji minda anda seisi keluarga. Saya suka sekali bila lihat ahli keluarga yang belakang TV itu cuba untuk meneka bersama-sama dengan kami. Baiklah, jika anda dah bersedia, saya dah tak sabar lagi untuk memperkenalkan ahli pasukan kita untuk hari ini. Dipersilakan. Itu dia. Hari ini kita ada hero Singapura. Baiklah, sila memperkenalkan diri anda. Hai, nama saya Abdul Fattah. Saya berumur 36 tahun. Saya suka bersukan dan suka mengusik dan berloya buruk kepada kawan saya. Hai, nama saya Sufiandi. Saya berumur 34 tahun. Saya suka bersukan dan saya bekerja sebagai pegawai latihan di Sekolah Istimewa. Hai, nama saya Alista. Saya berumur 36 tahun dan pada masa lapang saya suka edit travel video bersama family. Wow, tadi di antara anda bertiga siapa kapten? Saya. Anda kapten? Tadi saya dengar kapten kata anda suka mengusik rakan-rakan anda. Ya, betul. Tapi hari ini mungkin awak yang diusik ya. Kalau anda dah bersedia, mari kita lihat 8 topik yang dipertandingkan pada hari ini. Itu dia Singapuraku, Alam Kita, tokoh dan personaliti warisan Nusantara, Sihat Segar, Detik Sejarah, Persada Hiburan dan juga Jelajah Dunia. Anda diberi peluang untuk singkirkan 2 topik yang anda tak ingini. Untuk ketahui cara-caranya, mari kita lihat. Silakan. Pemilihan topik. Peserta harus menyasarkan untuk memanah 2 nombor yang mewakili topik yang tidak diingini. Bila anak panah terkena pada satu nombor, topik itu akan disingkirkan walaupun ia bukan pilihan peserta. Namun, jika anak panah terkena pada bintang, peserta boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Selamat memanah. Anda dah bincang 2 topik yang anda nak singkirkan? 2 dan 6. Oh, Alam Kita dengan Detik Sejarah. Alam Kita dan juga Detik Sejarah. Siapa yang akan memanah? Saya. Okey, dah bersedia. Sila ambil tempat. Okey, selamat memanah. Ingat nombor 2 dan juga nombor 6 ya. Itu dia. Tepat pada bintang ya. Jadi anda boleh pilih. Anda nak singkirkan nombor 2 dahulu ataupun nombor 6 dahulu? 2 dulu. 2 dahulu ya. dahulu. Baiklah, anda dah bersedia? Sila. Sedia. Ingat ya, nombor 6 ataupun bintang. Okey. Tepat sekali. Nampak macam senang aja bila anda memanah tu Ini bermakna anda berjaya untuk singkirkan 2 topik yang anda dah pilih tadi. Nombor 2 Alam Kita dan juga nombor 6 Detik Sejarah. Dan inilah dia 6 topik yang bakal dipertandingkan pada malam ini. Singapuraku, tokoh dan personaliti warisan Nusantara, Sihat Segar, Persada Hiburan dan juga Jelajah Dunia. Dan anda berpeluang untuk memilih seorang selebriti Tuah 13 untuk bantu anda mencapai wang tunai sebanyak $13,000 tu. Boleh? Boleh. Mari kita menjemput selebriti Tuah 13 kita untuk tampil ke hadapan. Dipersilakan. Ten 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 ten. Itu dia Aska pula mereka hari ini ya. Left right. Oh, Norman dah terlebih. Kena lurus. Okey, silakan menambat hati mereka. Saya mulakan dulu. Boleh. Apa khabar? Baik. Saya ada pantun buat anda bertiga. Kaki tersepit di dalam kipas. Pilihlah saya, jangan terlepas. Wow. Zuhairi, awak pun ada pantun 2 rangkap? Ada. Hijau. 13,000. Kita tapai. Diorang selalu 2 rangkap je. Kita nak dengar yang 4 rangkap. Yang 4 boleh. 4. Ilmu dicari, jangan ditunda. Agar hidup tidak merana. Tepuklah dada, tanya selera. Sememangnya Norman yang bijaksana. Nampak. Yang terakhir, Izian silakan. Warna hijau semua segar.
Saya seorang yang paling benar. Oh, wow. Benar apa tu Izian? Ya. Benar apa? Benar-benar bijak. segalanya. Okey, kita serahkan pada pasukan kita untuk memilih yang mana satu, ya. Kita semua lelaki. Jadi kita pilih yang wanita lah. Jadi kita pilih yang benar lah. Oh, yang benar, ya. Ya, betul. Izian lah yang benar-benar akan membawa anda ke jalan yang benar. Silakan. Ya. Takut dia. Okey. Pasti pilihan yang ini Okey, distance. Bagus. Saya boleh lihat chemistry yang agak baik di situ, ya. Kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dengan pusingan yang pertama dalam Tua 13. Kita bertemu kembali di Tuah 13. Inilah dia pusingan yang pertama. Sebelum kita mulakan, mari kita lihat 6 topik yang dipertandingkan pada malam ini. Inilah dia 6 topiknya. Nombor 1, Singapuraku. 2, tokoh dan personaliti. 3, warisan Nusantara. 4, sehat segar. 5, pesada hiburan. Dan juga 6, jelajah dunia. Dah bersedia ke belum? Sudah. Sudah, mari kita saksikan cara-cara untuk permainan pusingan yang pertama. Pusingan pertama, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Setiap anggota pasukan harus menjawab secara individu dalam masa 15 saat. Bagi setiap soalan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul setelah masa menjawab tamat. 1 bintang diberikan bagi setiap jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan layak untuk memenangi $1,500 jika 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Semoga berjaya. Dah bersedia? Mari kita saksikan soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Yip Pin Siu mencipta sejarah sebagai warga Singapura pertama memenangi pingat emas di Sukan Paralimpik menerusi sukan apa? A. Renang. B. Angkat berat. C. Memanah. D. Lumba basikal. E. Judo. F. Lontar peluru. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa telah meneka dengan betul? Alista. Sebenarnya, anda semua jawab sama A. Alista, anda memang pasti dan yakin dengan jawapan anda? Yakin juga. Tengok rambut dia macam basah. Mungkin dia berenang. Bagus, Anda meneliti gambar ni. Sebab rambut dia basah, Kalau selebriti setuju dengan jawapan mereka? Setuju. Sebab secara logik lah kan. Kalau dia ambil yang medal, kalau dia lepas rambut basah, means dia baru habis renang lah. Yang ni saya pernah baca berita lah, so memang dia lah. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul. Tahniah, untuk soalan yang pertama ini anda telah mengumpulkan 5 bintang. Permulaan yang sangat positif, ya. Bagus. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik tokoh dan personality. Tokoh diplomat Kishore Mahbubani terkenal dengan bukunya The Great Convergence. Beliau pernah berkhidmat sebagai duta tetap Singapura ke mana? A. Switzerland. B. China. C. ASEAN. D. India. E. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. F. Kesatuan Eropah. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang.
5 saat lagi. Kapten, siapa yang anda rasa telah meneka dengan betul? Izian. Izian. Kenapa anda pilih E? Ini saya menggunakan singkiran lah, singkir semua kan. Jadi saya singkirkan Switzerland, China dan India sebenarnya. Jadi di antara C, E dan F. Firasat saya E je lah. Saya nak tanya Sufiandi, kenapa awak juga jawab E? Saya jawab E kerana jadul bukunya The Great Convergence. So saya agak-agak gitu je. Jadul ke jodol? Judul. Jadul ke jodoh tak apa, jangan jodoh ya. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Tuan jawapan yang betul. So far so good ya. Anda telah mengumpul 10 bintang. 2 soalan aja dah dapat $1,500. Tahniah. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik warisan Nusantara. Di Brunei, beberapa puak dikenal pasti sebagai puak jati, iaitu etnik asli negara tersebut. Puak manakah yang tidak tergolong sebagai puak jati Brunei? A. Belaid, B. Bisaya, C. Iban, D. Kedayan, E. Dusun, F. Murut. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Masa sudah pun tamat. Kapten, Saya? siapa yang anda pilih? Saya play Izian lagi. Izian, kenapa awak pilih C? Sebab C je lah yang saya pernah dengar. Dan saya rasa dia tak dari Brunei. Itu je lah. Kalau selebriti pula macam mana? Saya tahu Iban tu bukan... Iban tu ada di Sarawak. So, yalah, dia bukan di Brunei lah. Dalam banyak puak saya tak kenal yang lain. Dusun pernah, tapi saya tahu Dusun dari Brunei. Jadi Iban aja yang macam terkeluar daripada kumpulan ni. Dan saya tahu Iban ni daripada Sarawak. Jadi saya akan pilih Iban juga. Mari kita lihat jawapan yang betul. Tuan jawapan yang betul! Dan untuk pengetahuan semua, masyarakat Brunei terdiri daripada 7 puak jati. Baiklah, ini bermakna anda telah mengumpulkan 5 bintang lagi. Wow, sekaligus telah mendapat $2,000. Wow! Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik sihat segar. Antara organ manusia berikut, yang mana satukah mampu untuk tumbuh semula? A. Paru-paru, B. Perut, C. Ginjal, D. Hati, E. Pankreas, F. Hempedu. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang telah anda pilih? Sufiandi. Sufiandi. Jadi kenapa anda pilih E? Saya tak tahu nak pilih E atau B, perut atau pankreas, pasal yang lain saya rasa perlukan ganti, bukan tumbuh balik. Tapi untuk perut, pasal perut saya pun dia tumbuh balik. Kembang kuncup. Dia kejap kembang, dia kejap kuncup. Sama-samalah kita semua. Tapi saya rasa tak mungkin. Saya rasa saya ambil E. Kalau Izian pilih D, kenapa? Okay, saya pasti dia bukan paru-paru, bukan perut, bukan ginjal. So, saya di antara hati dengan pankreas sebenarnya. Kapten, awak ada kuasa kapten? Adakah anda ingin menukar jawapan anda ataupun anda ingin simpan? Saya tukarlah. Awak nak gunakan kuasa kapten ya? Baik, ya. kami akan aktifkan kuasa kapten. Kuasa kapten hanya boleh digunakan sekali dalam pusingan pertama.
Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Setiap peserta akan berkongsi sebab di sebalik pemilihan jawapan masing-masing. Sebelum jawapan sebenar didedahkan, kapten pasukan boleh aktifkan kuasa kapten untuk menukar jawapannya. Anda boleh tukar jawapan anda sekarang. Mari kita lihat jawapan yang betul. Dua jawapan yang betul. Tahniah. Kapten, beruntung anda. Pilihan yang tepat ya untuk gunakan kuasa kapten anda. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 3 bintang. Ini untuk pengetahuan kita semua. Sel hati dikenali sebagai hepatosit yang mempunyai fungsi untuk membelah diri dan juga membentuk sel-sel baru. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik pesada hiburan. Siapakah ikon jazz wanita era 50-an yang dikenali dengan jolokan First Lady of Song? A. Etta James, B. Nina Simone, C. Billie Holiday, D. June Christie, E. Dinah Washington, F. Ella Fitzgerald. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda pilih? Saya pilih Alista. Alista pilih B. Kenapa anda pilih B? Saya cuma tahu B je. Dia penyanyi lah. Zaman lama lah. Oh. Yang lain saya tak pasti. Izian pilih F. Kenapa Izian? Saya di antara B dengan F lah, sejujurnya lah. Jadi ikut firasat lah. Firasat. F tu lebih kuat lah. Ella lebih memanggil. Dia macam Fitzgerald, First Lady, Fitzgerald. Kita ada pakar jazz di sini. Tak ada, bila saya fikir jazz, wanita, saya terus terpandang kepada Ella Fitzgerald dengan Nina Simone. Tapi saya rasa Ella. So, saya macam pernah ternampak bila scroll-scroll tu, macam terkeluar gitu nama dia. Okey, tidak mengapa. Mari kita lihat siapa yang dapat jawapan yang betul. Itu dia. Izian mendapat jawapan yang betul. Izian, hari ni anda hebat sikit bila dah pakai baju macam askar tu. Otak anda pun sangat laju, sangat cerdas. Yes, ma'am. Kalau anda ingin tahu, Ella ni memang terkenal sebagai salah seorang penyanyi terbaik dalam teknik improvisasi, scat singing. Baiklah, mari kita lihat jumlah bintang yang telah anda kumpulkan. Itu dia 1 bintang. Sekarang dah 19 bintang. Hebat, hebat. Okey, mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Stampot, satu hidangan kebangsaan sebuah negara, diperbuat daripada kentang yang dilenyek dengan sayur-sayuran dan sausage. Namakan negara tersebut. A. Poland, B. Jerman, C. England, D. Belanda, E. Finland, F. Iceland. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Baiklah, Kapten. Siapa yang anda rasa telah meneka dengan tepat? Saya rasa Izian. Izian. Mentang-mentang tadi kita dah puji dia. Izian, kenapa Izian? Saya bukan foodie, tapi saya suka tengok dokumentari food, rancangan-rancangan tentang Kulineri lah. Ya, negeri-negeri, pergi negeri, lepas tu makan apa-apalah kan. Saya dah tengok Belanda, Finland, Iceland. Tiga-tiga tu tak ada. Jadi saya singkirkanlah. Tinggal Poland, Jerman dengan England je. England saya tak rasa. Jadi sebenarnya saya di antara Poland dengan Jerman.
Jadi tergerak hati nak pilih Poland lah. Baiklah, mari kita lihat nasib mereka untuk soalan ini. Itu dia, tiada seorang pun yang mendapat jawapan yang betul. Ini bermakna saya harus aktifkan kuasa bintang, ya. Kuasa bintang hanya boleh digunakan sekali dalam pusingan pertama. Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Lampu studio merah akan menyala jika tiada anggota pasukan berjaya memberikan jawapan yang betul. Pasukan boleh aktifkan kuasa bintang bagi memberi laluan kepada para selebriti sampingan untuk memilih satu jawapan daripada senarai pilihan yang tinggal secara sepakat. Jika jawapan selebriti itu tepat, pasukan akan mendapat 1 bintang. Sebelum tu mari kita singkirkan A dan juga C. Okey. Itu dia, kita ada 4 pilihan jawapan yang tinggal. Selebriti, anda ada 15 saat. Okey, untuk membantu mereka mendapatkan 1 bintang. 15 saat anda bermula dari sekarang. Tadi aku terfikir Poland atau Belanda. Yes. Okey. Dia cakap satu hidangan kebangsaan. So I feel macam Finland, I say it's more to fish. German is sausage. Tapi dia kata kentang yang dilenyit dengan... So, Belanda. Belanda. Masa anda sudah pun tamat. Ya. Pun tak sempat. Lama sangat nak tulis novel. Kita pilih D, Belanda. D, Belanda. Kenapa anda pilih Belanda? Mungkin sekarang anda Novel, bolehlah eh? ceritakan novel Cerita anda tu. sikit, Sebab keterangan kita is that Jerman dia memang sausage, tapi kita tak pernah dengar pasal macam kentang yang dilenyit dengan sayur-sayuran dan sausage. So it's like a whole sausage kan. Finland dengan saya rasa macam ikan gitu. Like it's more to fish. Dan untuk menguatkan lagi teori kita, saya pernah makan kat restoran Belanda. Oh, ada ni. Ya? Ya, tapi tak tahu nama ni ke tak, tapi bentuk macam ni. Awak ni selalu makan kat restoran Mongolia, restoran Belanda. Very international Kita foodie, teka anda tu. International. Kita suka pergi. Lain kali ajaklah kita. Kita tak mampu travel, jadi makan je dekat sini yang paling ada. Baiklah, mari kita lihat sama ada selebriti kita dapat membantu pasukan kita ataupun tidak. Silakan. Tuan jawapan yang betul. Tahniah. Tak sia-sia ada foodie di sini ya. Ini bermakna selebriti telah bantu pasukan kita untuk mendapatkan 1 bintang untuk soalan yang terakhir ini. Dan anda telah mengumpulkan 20 bintang untuk pusingan yang pertama ini sekaligus mendapat $2,000. Tahniah sekali lagi. Kita boleh berehat makan stamp pot dulu ya. Kita akan kembali selepas ini dalam Tuah 13. Tuah 13. Kita jumpa lagi dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang kedua. Sebelum kita mulakan, mari kita singkap semula wang yang telah anda kumpulkan dari pusingan pertama tadi. Itu dia $2,000. Happy, senyum lebar je Mari kita saksikan cara-cara untuk permainan bagi pusingan yang kedua. Silakan. Pusingan kedua, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Bintang-bintang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama boleh digunakan untuk menyingkirkan pilihan jawapan yang salah. 1 bintang hanya boleh menyingkirkan 1 pilihan jawapan yang salah. Pasukan boleh peruntukkan berapa bintang yang mahu digunakan bagi setiap soalan sehingga semua jumlah bintang digunakan. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan memilih jawapan bagi setiap soalan. Bagi setiap jawapan yang betul, pasukan menerima $500. Semoga berjaya. Mari kita singkap semula jumlah bintang yang anda telah kumpulkan. Itu dia 20 bintang. Saya nak tanya jumlah bintang yang akan digunakan untuk soalan pertama ni, Singapuraku, berapa bintang? 5 bintang. Mari kita lihat soalan dalam topik Singapuraku.
Namakan kawasan yang dahulunya pernah dikenali sebagai Gamel's Hill. A. Bukit Gombak. B. Mount Faber. C. Hillview. D. Ansiang Hill. E. Pearls Hill. F. Mount Vernon. Baiklah, saya tahu yang anda gunakan 5 bintang, tapi sekiranya anda tidak mempunyai bintang untuk soalan ni, yang mana satu agak-agak anda akan pilih? Town Mungkin Dekat bandar dekat bandar lah. Macam nama English. Colonize tempat. Mungkin tak tahu Mount Faber tak tahu. Dia akan pilih dia nak pilih Mount Faber. Oh, Mount Faber. Tak tahu. Rasa puas tak gunakan 5 bintang untuk soalan ni? Puas. Mari kita singkirkan semua jawapan yang salah tu. Nasib baik. Nasib baik. Ini dekat Chinatown. Okey, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Baiklah, berapa bintang yang nak digunakan untuk soalan kedua ni? Kita gunakan 5 bintang juga. 5 bintang juga? Amboi, mentang-mentang anda kaya bintang. Dia campak bintang macam ni aja. Mari kita lihat soalan bagi topik tokoh dan personality. Sultan Ahmed yang pertama menugaskan pembinaan sebuah masjid ikonik dengan 6 menara dan kubah yang besar di Istanbul. Apakah nama masjid tersebut? A. Masjid Fatih. B. Masjid Hagia Sophia. C. Masjid Suleimaniye. D. Masjid Biru. E. Masjid Eyüp Sultan. F. Masjid Ortaköy. Rasa macam menyesal tak? Soalan ni saya rasa pasti anda boleh jawab ni, tapi anda dah gunakan 5 bintang anda untuk soalan ni. Kalau tadi anda rasa puas, yang ni ada rasa menyesal tak? Ada. Ada. Kalau anda tidak gunakan 5 bintang tadi, anda pilih yang mana satu? Saya rasa Masjid Biru. D. Kalau selebriti pula? Saya pun tadi cakap Masjid Biru. Masjid Biru. Ya, Masjid Biru. Ya, tak payah serius sangatlah muka saya. Tak ada. Dia orang dah gunakan 5 bintang. Macam sayang 5 bintang tu. Sayang kan. Mentang-mentang mereka kaya bintang. Kasih je lah 5. Oh, okey. Mari kita singkirkan jawapan yang salah. Tu jawapan yang betul. Tahniah. Okey, tidak mengapa. Yang penting anda dapat $500. Okey, yang seterusnya, Warisan Nusantara nak gunakan berapa bintang? 5 bintang juga. 5 bintang juga. Wow. Tidak mengapa, mari kita lihat soalan bagi topik Warisan Nusantara. Dalam adat peminangan Melayu, apakah yang dibawa wakil rombongan pihak lelaki sebagai kepala adat apabila berkunjung ke rumah pihak perempuan? A. Sirih dara. B. Sirih junjung. C. Tepak sirih. D. Bunga pahar. E. Dulang hantaran. F. Bunga manggar. Siapa yang dah berumah tangga di sini? Alista Tak nak angkat tau. Kenapa? Takut-takut nak angkat-angkat. Kita dua. Kalau tak ada 5 bintang, anda pilih yang mana satu? Sri Junjung. Mungkin kita pilih B lah. B. Anda akan pilih B, Sirih Junjung. Kalau ini? Tadi saya cakap Tepak Sirih. Tapi setahu saya Sirih Dara ada bila majlis perkahwinan ni untuk peminangan aja kan. So perkahwinan Sirih Dara ada, bunga pahar ada, dulang hantaran ada, bunga mangga ada. Jadi saya rasa Tepak Sirih, sebab Tepak Sirih is very symbolic kan dalam masyarakat Melayu kita. So saya rasa Tepak Sirih. Oh, Tapi betul lah. Sirih Junjung, kunjung mengunjung. Kita pergi ke rumah dia. Tu Junjung, ni Junjung bukan kunjung. Gunakan 5 bintang tu sekarang. Norman ada nak sambut. Mana tahu Norman memang dah bersiap sedia untuk masuk Saya bintang. betul-betul nak tahu jawapan dia, jadi saya boleh siap-siapkan diri. Siap-siapkan diri. Baiklah. Mari kita singkirkan 5 jawapan yang salah tu.
Itu dia. Betul, Sireh Junjung. Menyesal lagi ke gunakan 5 bintang? Menyesal lagi sekali. Okey, tidak mengapa. Anda tetap dapat $500. Soalan yang keempat ni, anda nak gunakan berapa bintang? Untuk ni, kita guna 5 bintang juga. 5 bintang juga. Mari kita lihat soalan dalam topik sihat segar. Antara sayur-sayuran berikut, yang mana satukah yang paling tinggi nilai zat besinya? A. Kubis, B. Timun, C. Brokoli, D. Lobak merah, E. Bayam, F. Labu. Baiklah. Siapa pakar nutrisi di sini? Tak ada. Tak ada, Sebab tu gunakan 5 bintang ya. Tapi kalau anda harus pilih, yang mana satu anda pilih? Mungkin bayam. Bayam. Saya Popeye makan spinach, bayam spinach dia kuat. Popeye makan spinach. Boleh je Bagus lah. reference anda tu. Kalau selebriti, yang mana satu anda pilih? Rasa bayam jugalah. Bayam jugalah. Apabila pregnant kurang iron tu, tak salah makan bayam. Bayam. Kan bayam. Baiklah, mari kita singkirkan jawapan yang salah. Itu dia. Memandangkan anda dah tak ada bintang untuk gunakan lagi, soalan seterusnya ni anda harus jawablah. Sekarang baru buat kerja Sekarang baru berfikir. Baik, mari kita lihat soalan bagi topik persada hiburan. Karya epik Andrew Lloyd Webber ini mencatat sejarah sebagai musikal Broadway yang paling lama dipentaskan dari 1988 hingga 2023. Apakah judulnya? A. The Phantom of the Opera, B. Cats, C. Evita, D. Sunset Boulevard, E. Starlight Express, F. Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Saya rasa nombor A dengan B masih ongoing. Yang pernah dengar Dia antara A dan B. lah. Tapi yang lain... Bukan. Tapi pernah dengar Andrew Lloyd Webber. Okey. Siapa kan? Anda ada Masih main 10 kan sekarang? saat lagi. Jadi dia Anda harus hingga kuncikan jawapan sebelum masa tamat. Cats. Tak tahu. Ya? Saya kuncikan B. Cats. Baiklah, kita akan kuncikan jawapannya. B. Kenapa anda berempat pilih B? Kita pilih B sebab rasa Cats macam dah tak ada lagi sebab dah hingga 2023 macam tak pernah nampak advertisement untuk Cats lagi. So, tu sajalah Cats. Dari tadi saya dengar selebriti kita asyik ketawa. Sebab dia expert tentang Andrew Lloyd Webber. Zuhairi mengatakan bahawa tahun 1988 hingga 2023 Sahaja kan? So kira dia musical berhenti Broadway dia yang punya paling tu. lama dipentaskan. Ya, tapi saya baru saja tengok Phantom Opera Dia masih tahun lagi ni. So takkanlah dipentaskan. dia kan? Dan Cats yang baru-baru is ditayangkan di Pawagam. Tapi bukan sebagai musical Broadway. Rasa macam menyesal tak tadi gunakan banyak sangat bintang? Dah start rasa menyesal balik. Dah start rasa menyesal balik Tapi mungkin anda jawab dengan betul. Siapa tahu tuah anda untuk soalan ni? Mari kita lihat. Itu dia, jawapannya adalah A. Musical ini adalah yang paling lama dipentaskan di Broadway dengan lebih 13,000 persembahan. Tidak mengapa tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan yang kelima, tapi kita ada satu lagi soalan walaupun tiada bintang lagi. Mari kita lihat soalan dalam topik jelajah dunia. Silakan. Pertandingan EU Concanto merupakan acara tahunan Skandinavia di mana pesaing berlari merentas trek berhalangan
sambil menggendong isteri atau pasangan masing-masing. Ia berasal dari negara mana? A. Iceland, B. Sweden, C. Denmark, D. Norway, E. Finland, F. Greenland. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Pernah nampak Mana satu? Scandinavian. Scandinavian lah. Scandinavian country semua. Scandinavian. Semua Scandinavian. Okey. Kan? Tapi macam saya pernah nampak dokumentari pasal ni. Tapi dia tak tahulah mananya. Tentang Pernah ni, nampak pertandingan ni. ha. Oh, okey. Mana- Anda mempunyai 15 saat lagi. Gut feeling. Saya rasa Captain Yogat. Yoga. Gut feeling. Anda Gut harus feeling pula. kuncikan sebelum tamatnya masa. 5 saat lagi. Dengan Sweden. Baiklah, kita kuncikan B. Oh, kenapa anda pilih B? Rumput dia hijau. Oh, rumput dia hijau. Ada rumput warna merah ke? Tak adalah, ada macam green grass of Sweden. Oh, gitu. Okey, tidak mengapa. Mari kita lihat tahap penyesalan mereka. Mungkin dah tak menyesal lagi ataupun sambung menyesal itu. Mari kita lihat. Itu dia. Anda mendapat jawapan yang salah. Nampaknya anda tidak mengumpul sebarang wang untuk soalan yang terakhir juga. Tapi tidak mengapa, anda telah mengumpulkan $2,000 untuk pusingan yang kedua ini. Jadi mari kita lihat jumlah wang keseluruhan yang telah anda kumpulkan. Itu dia $4,000. Wow, tahniah. Baiklah, kita akan sambung dengan soalan yang terakhir dalam pusingan yang ketiga selepas ini dalam Tuah 13. Tuah 13. Selamat kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang terakhir, pusingan yang ketiga. Sebelum itu, mari kita singkap semula jumlah wang yang telah dikumpulkan oleh pasukan kita. Itu dia $4,000. Dan untuk pusingan ini, anda berpeluang untuk memilih topik yang anda inginkan. Untuk ketahui cara-caranya, mari kita lihat dahulu. Pusingan terakhir, pasukan harus menjawab satu soalan bonus. Peserta harus memanah untuk mendapatkan satu nombor yang terkait dengan soalan topik yang hendak dijawab. Setelah soalan dibacakan, pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika pasukan meminta pilihan jawapan dan jawapannya betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Jika pasukan memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapannya betul, mereka akan memenangi $13,000. Semoga berjaya. Anda dah bincangkan kategori yang anda inginkan? Sudah. Sudah. Kategori nombor berapa tu? Nombor 1, Singapura ku. Baiklah, siapa yang akan memanah? Saya. Okey, Alista sekali lagi sila ambil posisi. Ingat anda harus memanah nombor 1 ataupun bintang ya. Okey. Itu dia. Anda telah memanah nombor 1. Kalau anda dah bersedia, mari kita lihat soalan yang terakhir dari topik Singapuraku. Pada 1960, pembelajaran bahasa kedua telah diwajibkan di sekolah rendah. Pada tahun berapakah dasar yang sama dilaksanakan untuk sekolah menengah? Anda ada 1 minit untuk bincang sama ada anda perlukan pilihan jawapan ataupun anda nak jawab terus dalam jangka masa 1 minit ni. Boleh? 1 minit anda bermula dari sekarang. Wah. Dia, Apa dia? Saya rasa mungkin Saya 2-3 tahun kemudian baru dia. 2-3 tahun kemudian. Saya rasa lah, tapi tak confident lah. Minta pilihan lah. Okey. Okay. Boleh. Kita minta pilihan. Okey, kita akan tamatkan masa.
Kami akan berikan anda 6 pilihan jawapan. Silakan. A. 1960, B. 1962, C. 1964, D. 1966, E. 1968, F. 1970. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Tadi kata 2-3 tahun. lah. Ya. Tapi bila dah nampak jawapan dia tak confident terus. Alah, kenapa? Tapi pernah baca tak tentang ni? Tak pernah. D atau E? D atau E? Nak tukar jawapan. Dah tak confident dengan 2-3 tahun tu. Whichever yang you rasa. Anda ada 10 saat lagi. Tak tahu. D. Kau D. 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 Okey, let's go. Kita lock D. 1966. Baiklah, kita kuncikan D. Macam mana anda dapat keputusan ni? Pioneer Batch 1960. Ini dah jasa tapi tak alamak. Salah. Tak apa, terangkan aja. Sebab sekarang saya tahu darjah 1 sampai darjah 6. Betul. Tapi dulu saya tahu bukan sampai darjah 6. Macam teringat ayah cakap macam sampai darjah berapa dah. Tak ingat lah. 7, Tak pasti 8 macam tu. 7, 8 macam gitu. So dah salah jawapan. So saya tak ada blank dah sekarang. So itulah jawapan saya. Oh, tapi sebelum ni logiknya anda memilih jawapan D tu kerana anda ingat primary school 6 tahun. Jadi kasih mereka test selama 6 tahun. Lepas dah habis satu kohort tu terus baru Sambung. mereka test di sekolah menengah. Saya. Jadi kohort yang sama tu akan ke menengah 1. Betul? Betul. Tapi tadi pada awalnya Kapten cakap rasa dalam 2-3 tahun. Tapi tiba-tiba bila kuncikan jawapan 6 tahun kemudian. Dia 3 kali 2? Oh. 6. Oh, jadi digandakan. Dengan confidence-nya sekali. Oh, gitu. Ya. Kalau anda bertiga pula, tengok, Zuhairi masih mengira-ngira di situ. Macam aku yang dapat duit ni. Okey, sebab saya tengah gunakan logik abang ni. Dia kata tunggu sampai habis P6 kan. Kononnya lah. Tetapi kalau nak tunggu sampai habis P6, then what happen to primary 6? Nak masuk secondary. So saya rasa kemungkinan macam Norman kata, kemungkinan benda ni berlaku sama tahun. Ataupun kita selang 2 tahun aja. Nanti 62. Anda tahu jumlah wang yang akan anda membawa pulang jika anda dapat jawapan ni salah, kan? Tahu. Berapa? 4,000. 4,000. 4,000. Kalau anda dapat jawab dengan betul? 8,000. 8,000. Okeylah, kita pun dah terlebih suspend ni kan. Mari kita lihat tuah anda. Silakan. Betul! Jawapan yang betul! Tahniah! Ini bermakna anda bakal membawa pulang $8,000. Pada minggu hadapan, satu lagi pasukan akan mencuba nasib mereka untuk menggenggam wang tunai sehingga $13,000. Baiklah, kami akan jumpa anda pada minggu hadapan dalam Tua 13.